Saya Ramlah Syuib, cikgu dekat sekolah ni. Dan saya Garang. Saya Farah, ayah saya Jawa, mak saya Melayu. Ni kawan saya. Hai. Saya Afi Ali, ibu saya Cina, ayah saya pula Melayu. Ni kawan saya. Hai, nama saya Bella. Ayah saya India dan mak saya Cina. Kami semua kawan. Saya akan bagi kamu tugasan. Kita akan buat, kita akan masak ayam percik. So kamu kena bawa ayam. Pastikan esok kamu semua kena bawa. Siapa yang tak bawa, pi duduk luar. Kawan-kawan, jom pergi beli ayam. Jom. Apa? What? Eh, kasih tengok vitamin. Mana? Okey, kita akan mula masak hari ini. Siapa bawa ayam? Saya, cikgu. Ha, Afi Ali, kau bawa tak ayam? Tak bawa, cikgu. Ish, siapa yang tak bawa ayam lagi? Saya. Siapa yang tak bawa ayam ni, tak payah masak. Duduk dekat luar. Sakitnya tu di sini, di dalam hatiku. Ha, ayam kamu sedap. Makan je lah. Lah, kenapa tak balik? Kenapa tak makan? Tak boleh makan, cikgu. Tak boleh makan? Kenapa? Kenapa ringan-ringan kat nak? Makan je lah. Tak boleh, cikgu. Sibar mereka kawan saya. Sibar mereka kawan. Sibar mereka kawan saya. Saya tak sanggup, cikgu. Sibar. Begitulah ceritanya, cikgu. Oh, macam tu. Tak. Panggil je lah kawan-kawan kamu tu. Begitulah, cikgu. Panggil je lah kawan-kawan kamu tu. Betul kan, cikgu? Betul lah. Betul, cikgu? Betul lah. Betul. Betul lah, panggil lah. Betul, cikgu. Betul.